yang mana dalam 4 ayat ini jelaskan perkara-perkara yang sangat berpotensi melalaikan kita daripada mengingati atau peringatan Allah Subhanahu wa taala. 4 perkara ini sangat berpotensi ya untuk melalaikan dan melekakan kita. Jadi sebelum kita sebutkan satu demi satu, pesan untuk saya dan jamaah sekalian ya, siapa-siapa yang terlibat terkena perkara ini ya mesti berhati-hati, karena dia sangat berpotensi untuk menjadikan kita lalai dan leka daripada mengingati Allah, daripada peringatan Allah, daripada kematian, daripada akhirat, surga, neraka ya. Dia sangat berpotensi melalaikan kita. Tak kira siapalah dia, siapapun dia ya. Mana ayat-ayat ini? Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah yang ke-15, surah Al-Hijr, ayat yang ketiga. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fasawfa ya'lamun. Zarhum, biarkanlah mereka, ya'kulu, mereka makan, wa yatamatta'u, dan mereka berseronok, wa yulhihimul amal, dan mereka dilekakan, dilalaikan oleh amal. Fasawfa ya'lamun, maka mereka akan mengetahui akibat buruk daripada perkara-perkara ini. Jamaah yang dirahmati Allah, dalam ayat ini Allah memberikan amaran dan ancaman kepada orang-orang ya yang hidup di atas muka bumi ini. Dia punya matlamat dia 3. Pertama, matlamat dia makan. Yang kedua, berseronok. Yang ketiga, dilalaikan atau al-amal. Bukan amal ya, pakai hamzah. Al-amal dipanggil. Orang yang leka beramal, bukan leka beramal. Amal tu lain ya. Amal ibadah ini amal. Apa makna amal nanti kita akan jelaskan ya. Ayat ini amaran, ancaman Allah kepada siapa sahaja mereka, bil khusus orang-orang kafir, karena disebutkan dalam surah Muhammad ya. Orang-orang kafir itu kerjanya yatamatta'un wa ya'kulun kama ta'kulul an'am. Kerja dia berseronok, makan seperti hewan ya. Siapa saja yang matlamat hidup dia makan, lepas itu berseronok ya. Biasalah kalau banyak makan, keinginan untuk berseronok akan datang ya. Berseronok makan, berseronok. Itulah ya. Makan kenyang-kenyang, kerja penat, makan lagi. Jalan-jalan, lapar, makan lagi. Oh gitu ya. Nonton, lapar, makan lagi. Ada itu aja kerja dia. Makan, seronok. Orang ini mendapat ancaman yang tegas dalam ayat ini 2 kali diancam oleh Allah. Yang pertama Allah kata zarhum, biarkan mereka ya Muhammad. Yang kedua, dia punya amaran fasawfa ya'lamun, mereka akan tahu akibat buruk daripada perbuatan mereka ini. Sebentar saja lagi. Bila mati nanti tahulah tu. Ya. Nah, yang kita nak bicarakan di sini, Allah sebut wayul hihimul amalu, mereka dilalaikan oleh amal. Apa itu amal, tuan-tuan? Amal itu angan-angan. Akademi Fantasia, fantasi itu amal lah tu. Fantasi amal ya, angan-angan. Dia angan-angan ni dalam Islam dia ada 2. Ada yang disebut dengan raja, ada yang disebut dengan umniyah atau amani. Angan-angan kita ni, cita-cita kita ni ada 2. Ada yang terpuji, dia panggil raja. Raja itu
sesuatu angan-angan, suatu cita-cita yang disertai dengan amal perbuatan untuk meraihnya, itu dipanggil raja. Tuan-tuan nak kaya, lalu bekerja, bertungkus lumus, berusaha, tidak pemalas, cari rezeki, ya betul-betul, itu dipanggil raja. Raja dia panggil dia. Ada satu lagi cita-cita kita, angan-angan kita ni, dia panggil umniyah atau amani. Ini ya, cita-cita atau angan-angan yang tidak disertai dengan amalan, usaha untuk meraihnya. Dia nak kaya tapi malas, kerja tidur siang. Dia nak pandai tapi tak belajar. Yang lebih teruk lagi, dia nak masuk surga. Surga tak tanggung-tanggung minta surga Firdaus sekelas dengan Nabi, tapi ibadah malas. Itu dia panggil umniyah amani. Al-amal yang macam ini ni yang dikeji dalam Al-Quran ini. Angan-angan, cita-cita, kalau kita kata ya fantasi, berfantasi saja. Masuk surga pun dalam fantasi, ya. Apa saja dalam fantasi je, ya. Sehingga leka lalai dengan angan-angan ini. Ini sangat besar, sangat berpotensi melalaikan kita, ya. Al-amal dipanggil. Jadi boleh bercita-cita tapi jangan berangan. Angan-angan kosong itu tak boleh, tuan-tuan, ya. Andai kata, umpama, contoh, misal, kalaulah, itu yang berlegar dalam kepala dia. Letak tangan di atasnya, kalaulah aku kaya. Ayat dia, kalaulah aku kaya, aku akan buka ma'had tahfiz. Kalaulah aku banyak duit, aku akan taja rumah-rumah ibu-ibu tunggal. Katakanlah gitu, ya. Kalaulah aku berilmu, aku akan berdakwah sampai ke pelosok dunia. Kalaulah, andai kata, umpama, contoh, itulah yang berlegar di dalam kepala dia, tuan-tuan. Orang macam ni leka, tuan-tuan. Dan hari ini banyak sekali perkara yang boleh menyebabkan kita berangan-angan. Apa yang kita tengok, apa yang kita lihat, pergaulan kita. Tengok tengah sedang-sedang seronok memandu, lalulah kereta mewah depan kita. Kereta mewah. Terus berangan-angan, andai kata aku yang punya, seronok, gitu, ya. Bergaul pula dengan orang kaya-kaya, cakap, kita pun tak faham, ya. Angka tu lah main, tak adalah 10-20 ni angka, main juta-juta je, tuan-tuan. Dia pun jadi jaga, tuan-tuan. Media kita sekarang membuat kita selalu berangan-angan. Yalah, media sosial, kalau tuan-tuan perasan, entah itu Facebook ke, entah Line ke, Line ke, ya, Instagram ke, ya, kilogram ke, tak kisahlah apa saja, dia semua orang akan share, akan kongsi dalam media dia, ya. Apa yang dia kongsi, tuan-tuan? Rata-rata dia akan kongsi tentang kelebihan-kelebihan dia, prestasi dia, baik itu harta, pangkat, kedudukan, ya, pergi melancong, itu aja yang dia kongsi. Tak banyak yang berdakwah, ada, tapi tak ramai, tuan-tuan, menggunakan media untuk berdakwah, tak ramai. Ada yang post benda baik-baik, banyak, ya. Itu kita tak nafikan, tapi kebanyakannya dia akan menyebabkan kita berangan-angan. Maka kurangkan penggunaan media sosial, tuan-tuan, kecuali untuk yang bermanfaat sahaja. Ini perkara yang pertama, sangat berpotensi untuk menjadikan orang lalai dan leka terhadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Nama dia al-amal, namanya. Angan-angan kosong. Umur dah 60 tahun tapi dia punya angan-angan dia, ya. Nak jadi juara Akademi Pantasia lah, nak jadi juara Maharaja Lawak, padahal umur dah 70, 80. Dia punya angan-angan nak dapat Oscar lah, nak dapat itulah, ya. Tuan-tuan, 60 tu, kalau kita umat Islam ni kan dah batas paling akhir peluang Allah beri kesempatan tu, kan ada hadis Nabi sebut begitu, ya. Dah sampai 60 tahun tu tak ada maaf bagimu kalau masih bermaksiat lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Fantasi, hiburan-hiburan yang melekakan, yang melalaikan, kan, menyebabkan orang berpatansi, ya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian,
penyebab penyumbang terbesar orang akan berangan-angan adalah kerja dia asyik makan berseronok, makan berseronok, makan berseronok. Kalau itu saja kerja dia makan berseronok, makan berseronok, maaf tuan-tuan ya, sekali lagi maaf, hidup dia dah macam haiwan dan macam binatang ya, maka dia akan leka, dia akan dilekakan, dilalaikan oleh angan-angannya sendiri. Ini ada bab tersendiri ya dalam bab tazkiyatun nafsi atau ilmu tasawuf, tulul amal itu ya. Panjang angan-angan itu dia ada bab sendiri, itu panjang ceritanya. Saya tak tahu di masjid siapa yang mengajar tasawuf ya. Itu ceritanya sangat menarik untuk dipelajari ya. Penyakit yang antara penyakit yang paling berbahaya untuk hati kita dipanggil tulul amal. Panjang angan-angan berkenaan dengan dunia ini. Itu yang pertama, al-amal nama, sangat berpotensi menjadikan kita leka dan lalai. Ya, gitu. Yang kedua, ayat yang kedua Allah sebut dalam ya, surah 24, surah An-Nur ayat 37. Allah berfirman, auzubillahi minasyaitonirrajim, rijalul la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Orang-orang yang mereka tidak dilalaikan oleh tijarah dan bai'. Nanti kita akan sebutkan tijarah dan bai' itu apa ya. Tijarah dan bai' ada beberapa orang, mereka ini tidak dilalaikan oleh tijarah dan bai'. Tidak dilalaikan dari apa? Tidak dilalaikan daripada peringatan Allah, zikrullah. Tidak dilalaikan daripada salat. Tidak dilalaikan daripada zakat. Bahkan mereka takut akan hari di mana pada hari itu hati bergetar, pandangan penglihatan bergetar ketakutan, yakni pada hari kiamat. Mereka takut akan hari kiamat. Tuan-tuan, ayat ini pujian kepada orang-orang ya yang ya berniaga, yang berjual beli, yang bermuamalat jual beli dan tijarah itu perdagangan, perniagaan. Ya, Allah memuji mereka yang berniaga, entah itu bisnismen ke ya, konglomerat, korporat, apa benda orang kaya-kaya inilah ya. Orang kaya-kaya ni tuan-tuan ya. Allah puji mereka berpengusaha, orang yang berbisnis, sibuk dengan perniagaan, tapi tidak lalai daripada peringatan-peringatan Allah. Zikrullah dalam Al-Quran biasa diartikan dengan zikir kepada Allah atau peringatan Allah. Zikir itu peringatan Allah. Artinya dia peniaga, sibuk meniaga, besar perniagaannya ya, tapi perniagaannya tidak melalaikan dia daripada peringatan-peringatan Allah. Apa peringatan Allah? Yang ni halal, yang ni haram. Dia tak lalai daripada itu. Dia jaga betul garis-garis sepadan-sepadan ini tuan-tuan dalam perniagaannya. Dia tak lalai daripada peringatan-peringatan Allah. Dia tidak lalai daripada salat. Bahkan nanti sampai nisab dan haulnya dia akan keluarkan zakat-zakat. Ya, Masya Allah tuan-tuan ya. Orang seperti ini dipuji oleh Al-Quran. Masya Allah. Jadi Al-Quran tak pernah melarang tuan-tuan. Orang berniaga, orang berbisnes, bahkan digalakkan. Itu kasbul halal, usaha yang halal. Tak ada Al-Quran melarang orang berusaha, bahkan memerintahkan untuk berniaga tuan-tuan ya. 9 daripada 10 harta benda itu ada dalam perniagaan, kan begitu. Tapi yang dilarang, yang dikutuk oleh Islam adalah perniagaan jual beli yang melalaikan daripada peringatan-peringatan Allah. Itu yang dilarang, yaitu yang dikutuk oleh Al-Quran, oleh Islam. Tuan-tuan, ada tijarah dan bai'. Ada para ulama membezakan tijarah itu perniagaan yang besar, bai' ini jual beli secara umum. Baik besar atau kecil dipanggil bai'. Bai' jual beli ya, baik apapun jenis dia jual beli. Itu kan tak dilarang. Rasulullah kan berniaga. Tapi yang dilarang bila bai' dan tijarah ini melalaikan kita daripada peringatan-peringatan Allah. Demi nak meraih keuntungan, mendapatkan keuntungan yang segera di atas muka bumi ini, dia abaikan zikrullah, peringatan-peringatan Allah. Hari itu yang saya selalu sebut, digunakan kaedah H3, halal, haram, hantam. Wah. Yang penting untung.
Ini yang dikutuk, ini yang dikeji oleh Al-Quran. Tapi kalau yang diceritakan dalam ayat ni, mereka tak dilalaikan perniagaan mereka sebesar apapun, sesibuk apapun mereka dengan perniagaan mereka, dengan jual beli mereka, tapi tak lalai daripada peringatan Allah. Oh, ambil kira betul tu. Nak buat satu cawangan baru, ya, nak buatkan jenis baru perniagaan, dia akan tanya dulu Tok Mufti, ini boleh ke tak boleh, ini halal ke haram. Dia bukan main hentam-hentam saja, tuan-tuan. Dia sangat menitik beratkan, mengambil berat pasal haram-haram. Itu makna dia tidak dilalaikan daripada peringatan Allah. Ini kadang-kadang, minta maaf, niaga baru kecil-kecil saja, tapi lalainya dah melampau-lampau. Sembahyang 5 waktu pun tak sembahyang. Nauzubillah min zalik. Ni sekejap lagi datang bulan suci Ramadan. Minta maaf ya, siapa yang terlibat dengan perniagaan di bulan suci Ramadan, bazar Ramadan. Tak tahulah tahun ni buka ke atau tidak. Agak-agak ada buka. Buka lah macam biasa ya. Pergi sebelum asar, pergi niagakan sebelum asar. Kan kalau bazar Ramadan tu masa ramai orang bila? Lepas asar lah kan. Mana ada pagi, jual pagi orang tak belinya, orang puasa. Jual lepas maghrib orang tak beli juga sebab orang pergi tarawih. Masa itu lepas asar tu lah. Jadi kena keluar sebelum asar. Kalau baru nak keluar rumah, baru nak siapkan perniagaan sebelum selepas asar, memang tak dapat apa-apanya. Baru pasang-pasang tenda, pasang kemah apa, orang dah balik dah masuk maghrib dah. Mesti keluar sebelum asar. Pukul 3 tu paling lambat tu. Itu lepas zuhur tu kena betul lah kalau yang jauh kan begitu persiapan perniagaannya tu. Tuan-tuan, jangan sampai perniagaan bazar Ramadan kita ini sampai tak sembahyang asar. Macam mana nak sembahyang masa asar itulah sibuk otak ketanganan orang belanja. Nak sembahyang takut pelanggan lari, nak pelanggan tak sembahyang. Tuan-tuan, kalau dia meyakini bahawa yang beri rezeki itu adalah Allah, dia tak ada masalah tuan-tuan. Nak pelanggan lari atau tidak, aku kena sembahyang dulu. Masuk waktu asar, sembahyang dulu. Baru yang dipuji dalam Al-Quran. Artinya tijarah dan baik dia tidak melalaikan dia. Gitulah contoh mudahnya tuan-tuan ya. Ini janganlah sampai ya. Mungkin boleh beruntung, banyak mungkin dapat duit, tapi tuan-tuan bila dibandingkan dengan sengsara yang akan dia terima di akhirat, keberuntungan dia ni dapat yang berapa ringgit tu jual bazar Ramadan, tak ada apa-apanya, tak ada maknanya. Kalau nanti tinggal sembahyang kan neraka. Apalah artinya wang ringgit yang diperolehi ini bila dibandingkan dengan neraka, tak ada apa-apanya tuan-tuan. Nauzubillah, summa nauzubillah min zalik. Ini jaga-jaga, ini contoh, salah satu contoh bazar Ramadan. Dan semua perniagaan lah, tak kira lah besar ke kecil ke. Saya yakin di masjid ni ramai ahli perniagaan yang hebat tuan-tuan ya. Hati-hati, jaga tu, jangan lalai daripada zikrullah, peringatan Allah. Jaga halal dan haramnya, jangan main hantam saja. Dunia ni selama mana tuan-tuan? Katakanlah beruntung dekat dunia ni, jadi kaya raya dekat dunia ni, tapi apalah maknanya kaya raya itu untuk membeli neraka Allah. Nauzubillahi min zalik. Nauzubillahi min zalik. Jangan tuan-tuan, jangan. Kita dah belajar bab dosa-dosa besar kita kan. Yang haram ini, makan ambil benda yang haram ni, jangan kira besar kecilnya tuan-tuan. Halal haramnya dia kira. Bab haram ni bukan besar kecilnya. Jangan pernah tuan-tuan ada orang berkata, alah kan kita ambil hanya sikit je, 10 ringgit je kita ambil, 10 sen je, 1 sen je. Jangan itu soalannya. Halal haram itu soalannya. Sebab 1 sen pun kalau kita ambil secara haram, neraka tuan-tuan, tak selamat. Gitu ya tuan-tuan. Perniagaan ni memang sifatnya memang sangat ya, nak berpotensi melalaikan orang. Masa kecil lagi perniagaan tu mungkin masih ingat lagi solat. Masa jual air batu, sirap tepi jalan, hayya 'alas salah, kata Bilal, datang. Alhamdulillah, bagus itu. Tapi bila dah start buka restoran, semakin sibuk ya. Kalau masa jual air batu, air sirap, lepas sembahyang masih sempat berzikir, Allahumma antas salam wa minkas salam, masih duduk berzikir lagi.
Tapi bila dah punya restoran, punya hotel mungkin, Allahumma lantas jalan. Lantas jalan tu dah tak zikir dah tuan-tuan, tu pergi je. Kalau sembahyang masih okey, ada lagi bila lah meningkat perniagaannya, Allahumma lantas tak nampak jalan tuan-tuan. Terus tak nampak jalan, jalan ke masjid dah tak nampak dah. Na'udzubillahi min zalik. Sekali lagi, Islam tidak melarang berniaga, bahkan menggalakkan, karena ini kerja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah kan berniaga kan? Tapi yang dilarang oleh Islam adalah perniagaan yang menyebabkan orang lalai. Ingat ya, perniagaan jual beli sangat berpotensi menyebabkan orang lalai. Tapi kalau tuan-tuan tak lalai, semakin besar perniagaan, semakin hebat bisnisnya, semakin beringat, semakin jaga perintah dan larangan Allah. Ini dapat pujian dalam surah An-Nur ayat 37 tadi. Allah puji orang-orang hebat tuan-tuan. Ini galakan untuk tuan-tuan niaga. Kena niaga. Yang ada itu niaga-niaga. InsyaAllah ya. 9 daripada 10 rezeki itu ada dalam perniagaan. Ada dalam perniagaan. Tapi pesan yang paling pentingnya itu, ingat, berhati-hati kalau niaga. Jangan perniagaan itu melalaikan kita. Sampai tak sembahyang, nanti dah besar zakat pun tak keluar. Allah, zakat pun tak keluar. Ada je hilah kalau nak keluar zakat. Ingat tuan-tuan, wallazina yaknizuna az-zahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adzabin alim. Orang-orang yang menimbun emas dan perak dan tak mengeluarkan zakatnya, nisab haulnya sampai, banyak punya harta benda, zakat tak keluar, sampaikan kepada mereka dengan azab pedih dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Pada hari dipanaskan emas dan perak itu di neraka jahanam, lalu digosokkan di belakang-belakang mereka, di lambung-lambung mereka, di dahi-dahi mereka, seraya dikatakan kepada mereka, haza ma kanaztum li anfusikum, inilah yang kamu simpan-simpan dulu, fazuqu ma kuntum taknizun, rasakan apa yang kamu simpan ini, rasa sendiri pedihnya. Emas perak yang ditimbun-timbun tu, wang ringgit yang timbun-timbun tu, yang tak dikeluarkan zakat tu, akan menjadi azab di dalam neraka. Na'udzubillahi min zalik. Ini zakat pun kadang-kadang lihat, apalagi nak sedekah, apalagi nak sedekah-sedekah sunat, zakat pun lihat nak keluarkan ya. Na'udzubillahi min zalik. Itu ayat yang kedua. Jadi yang kedua sangat berpotensi melalaikan kita adalah tijarah dan bai', dipanggil ya, perniagaan, jual beli. Sangat berpotensi. Jadi boleh silakan berniaga, berjual beli, tapi pesan Al-Quran ini kena ambil kira, kena ambil berat. Yakni jangan sampai perniagaan itu melalaikan kita, sampai tak datang masjid dah, kan? Tak datang dah, salat berjemaah pun dah tak datang, apatah lagi tazkirah. Tazkirah memang dia dah taubat lahum dah. Taubat lahum, dia tak memang dah. Oh, jom pergi tazkirah. Tazkirah dia macam adalah 20 tahun yang lepas dia pergi tazkirah. Na'udzubillahi min zalik. Ya, rugi tuan-tuan. Ya, rugi itu bukan calang-calang ya. Dia beli neraka Allah dengan perniagaan dia tu. Sekiranya dia lalai dan leka dengan perniagaannya. Ayat seterusnya dalam surah 63, surah Al-Munafiqun, ayat yang ke-9. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah harta benda kalian, harta bendamu dan anak-anakmu melalaikan kamu daripada peringatan-peringatan Allah. Siapa yang harta benda dia, anak-anak dia melalaikan dia, melekakan dia daripada peringatan-peringatan Allah, faulaika humul khasirun, maka merekalah orang-orang yang rugi. Dalam ayat ni tak sebut rugi kat mana. Bila tak sebut rugi dunia akhirat tuan-tuan, rugi dunia saya tak adalah kata okey, tapi bila dibandingkan dengan rugi akhirat teruk tuan-tuan. Rugi akhirat neraka. Kalau harta benda, anak-anak melalaikan, melekakan kita daripada peringatan-peringatan Allah. Masya Allah tuan-tuan. Ayat ini bagi tahu
anak, harta benda dan anak-anak sangat berpotensi menyebabkan orang lalai daripada peringatan-peringatan Allah. Betul tak? Oh, sangat betul sekali tuan. Sangat terasa sekali. Alah, jangan harta yang besar-besar. Yang paling melalaikan kita hari ni apa dia? Harta. Handphone. Tuan-tuan, handphone sangat melalaikan kita, sangat melekakan kita. Apa lagi nombor 2? Televisi. Television tuan-tuan, TV itu sangat melalaikan kita. Tapi aneh bin ajaibnya, peliknya, 2 benda yang paling melalaikan dan melekakan kita itulah yang paling kita jaga. Tuan-tuan kalau tak bawa handphone pergi kerja, saya yakin patah balik kan. Dah masuk tol Kota Damansara, handphone tinggal lah. Kona tuan-tuan, apa buat U-turn, patah balik. Ibu-ibu kat belakang kalau TV berdebu aja kan, oi debu lah, debu. Paling jaga, padahal benda tu lah yang paling mencelakakan kita. Itulah benda yang paling kita jaga. Allahu Akbar tuan-tuan. Harta sangat berpotensi melalaikan kita. Ya, sangat berpotensi. Dan menariknya dalam Al-Quran, kalau tuan-tuan baca Al-Quran, bila Allah sebut pasal harta dan anak-anak, kebanyakannya Allah mendahulukan harta dibandingkan dengan anak. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum, harta-harta kamu, wala auladukum, anak-anak kamu. Lepas tu baru sebut anak. Ada Allah sebut anak dulu baru harta dalam contohnya dalam surah Ali Imran ayat 34. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banin, ya, wal qanatir. Allah sebut anak dulu baru harta. Dalam surah Ali Imran, ya, Ali Imran ayat 34. Allah sebut anak dulu baru harta. Tapi kebanyakan dalam ayat-ayat lain, ya, Allah sebut harta dulu. Tuan-tuan, mungkin yang gemar dengan ilmu Al-Quran, ada satu disiplin ilmu dalam berkenaan dengan Al-Quran ini dipanggil balaghah Al-Quran. Tuan-tuan, kalau orang ngaji balaghah Al-Quran, ada satu bab dia panggil bab takdim dan takhir, nama dia. Ini luar tajuk lah. Takdim dan takhir ni maksudnya ada kalimah tu yang didulukan, ada kalimah itu yang dikemudiankan. Kita yang baca biasa-biasa saja, yang tak belajar balaghah tuan-tuan, tak belajar balaghah Al-Quran, kita rasa lah biasa je. Anak dulu, harta dulu, anak dulu. Tuhan dah sebut gitu, ya gitu sajalah. Tapi bagi orang yang betul-betul mendalami, ingin memahami Al-Quran, ternyata pesan dalam Al-Quran tuan-tuan bukan hanya kosakata dia tu, bukan hanya melalui perkataan-perkataan dia sahaja, tapi juga pesan Al-Quran dapat dipahami, dapat diambil, dapat ditangkap melalui susunan kata dia. Ini dulu, ini kemudian. Itu ada pesan. Ada pesan tuan-tuan. Tapi kita kan dah puluhan kali khatam tapi tak pernah rasa pun. Itu masalah lain pula. Tapi kalau kita betul-betul menekuni Al-Quran, kita akan rasa heran. Kenapa ya? Biasanya Allah sebut sama dulu. Tapi ada ketikanya Allah sebut al-ardu dulu. Allah sebut langit dulu dalam penciptaan langit dan bumi. Tapi ada ketikanya Allah sebut bumi dulu. Gitulah ya. Ini didulukan, ini dikemudiankan. Ini didulukan, ini dikemudiankan. Di tempat ini dia didulukan, di tempat ini dikemudiankan. Allah bukan bercakap macam kita suka-suka gitu saja tuan-tuan. Mesti ada hikmah di sebaliknya. Mesti ada hikmah di sebaliknya. Itu dipelajari dalam ilmu balaghah, ya. Tepatnya dalam ilmu ma'ani dipanggil. Itu susunan kata itu dipelajari. Ada pesan yang sangat menarik. Sebagai contoh lah, ini contoh ya. Allah berfirman dalam surah At-Taghabun, "Faminkum kafir wa minkum mu'min." Di antara kamu ada orang kafir, ada orang mukmin. Kenapa dalam ayat itu Allah sebut kafir dulu, tak sebut mukmin dulu? Ini contohlah. Itu takdim dan takhir dipanggilnya. Yang ini didulukan. Kenapa kafir dulu Allah sebut, tidak mukmin? Rupanya tuan-tuan, Allah yang maha tahu itu, Allah dah tahu ya, sejak azali lagi, bahawa jumlah orang yang ingkar di atas muka bumi ini jauh lebih banyak daripada orang yang beriman. Masya Allah ya.
Itu dipanggil kasrah, didahulukan dikemudiankan karena banyak jumlahnya itu. Tuan-tuan, tak mungkin Nabi yang cakap benda ni. Sebab kalau nak tahu jumlah orang sampai akhir zaman nanti tu, mana lebih banyak orang kafir dengan orang beriman, dia mesti buat kajian. Tak cukup umur 80 tahun, dia mesti hidup sampai akhir zaman nanti. Sebab kalau tak hidup sampai akhir zaman, besok kiamat, hari ni dia baru kena mati, baru boleh dia buat kajian. Itu pun kena merata dia buat kajian seluruh dunia ni, baru dia dapat jumlah bahawa jumlah orang di atas muka bumi ini yang kafir lebih banyak daripada orang beriman. Tuan-tuan, kalau kita baca saja, faminkum kafir wa minkum mu'min, kita baca, di antara mereka ada yang kafir, ada yang beriman. Yang tak belajar balaghah, dia okey lah, Tuhan dah cakap gitu-gitulah. Tapi rupanya ada pesan di dalam itu. Rupanya orang ingkar lagi banyak daripada orang yang taat kepada Allah. Ini bagi contoh lah, ya. Itu dalam balaghah Al-Quran dia panggil. Menarik tuan-tuan, ya. Jadi tuan-tuan kita kena ada peningkatan sikit lah bab Al-Quran ni, ya. Bukan salah belajar tajwid tu. Tajwid dah mahir lah kan. Naik sikit, tingkat sikit, belajar balaghah pula, balaghah Al-Quran. Tuan-tuan yang dikasih sekalian, Allah dulu kan selalu mendulukan harta-harta. Kecuali dalam Ali Imran tadi ayat 34. Kenapa kata para ulama? Karena memang khasnya dalam ayat yang kita belajar ni, surah Al-Munafikun ayat yang ke-9 ini, tuan-tuan, fitnah harta jauh lebih besar daripada fitnah anak. Jadi kalau nak bandingkan dua ni, yang paling melalaikan kita anak ke harta? Harta. Anak bolehlah kadang-kadang melalaikan kita, tapi yang lebih melalaikan kita sebenarnya harta. Contoh mudah tadi, handphone lah. Jangan pergi jauh-jauh tuan-tuan, handphone saja. Handphone kan harta kan, paling melalaikan kita, paling melekakan kita. Allahu Akbar, ya. Jadi pesannya tuan-tuan, kalau begitu jangan ada harta lah ustaz, jangan beranak lah, nanti lalai. Bukan. Dulu-dulu kita selalu dengar orang tua kata, buat apa cari harta banyak-banyak, kan harta tak boleh bawa mati. Pernah dengar tak? Salah bin silap itu tuan-tuan. Cari harta banyak-banyak bawa mati, itu yang betul. Macam mana tu ustaz? Kalau tuan-tuan bayangkan banglo tu masuk dalam kubur, memang tak ada. Kereta tuan-tuan besar-besar tu masuk kubur. Jangan kata kereta, jangan kata banglo tuan-tuan. Isteri yang berjanji sehidup semati, nak tak masuk dalam kubur masa tuan-tuan mati? Tak naknya. Mana adanya. Itu lagu dia je tuan-tuan, yang nak mati sehidup semati tu. Tak ada, mana ada orang berani. Jangan kata bini, tika buruk yang alas tu imam baca talqin tu pun gulung bawa balik. Kalau itu yang kita fahami, memang tak bawa mati. Mungkin itu yang dimaksudkan oleh orang-orang tua kita dulu, yang itu yang tak bawa mati. Tapi tuan-tuan, nilai daripada harta, kebaikan daripada harta itu kena bawa mati. Itu yang nanti menyelamatkan kita dari azab Allah, yang menolak kita, menyelamatkan kita dari neraka Allah, yang memasukkan kita dalam surga Allah. Bagaimana caranya? Infakkan harta di jalan Allah. Cari banyak-banyak, infakkan banyak-banyak. Masya Allah. Rezeki itu apa tuan-tuan? Rezeki itu, orang selalu tanya rezeki. Rezeki itu sesuatu yang kita nikmati, yang kita gunakan. Itu rezeki, bukan yang kita dapatkan. Yang tuan-tuan dapatkan sekarang simpan dalam bank itu belum tentu rezeki tuan-tuan. Entah nanti rezeki siapa tu, ya. Kalau mati rezeki bini mungkin kan. Bini pula muda lagi kan. Baru 2 minggu, baru lepas itulah, lepas apa? Lepas iddah, dia dah kahwin pula dengan orang lain. Harta kita dia, itulah. Rezeki tu apa yang kita gunakan, itulah rezeki kita. Yang tuan-tuan nak makan tu, itulah rezeki. Yang belum makan tu, peti ais penuh tu, itu bukan rezeki lagi tuan-tuan. Itu bukan rezeki lagi. Ya. Okey, kita cepatkan. Itu al-amwal, ya. Dan al-aulad, sangat berpotensi, harta, benda dan anak berpotensi melalaikan kita daripada mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Yang terakhir, ya, yang sangat berpotensi melalaikan kita, dia panggil at-takatsur. Allah berfirman dalam surah At-Takatsur, surah Al-Hakumut Takatsur, surah 102 ayat yang pertama. Al-Hakumut Takatsur, telah melekakan, melalaikan kamu oleh at-takatsur. Apa itu takatsur? Takatsur itu dari segi bahasa, dia berasal dari perkataan katsura, banyak. Tambah ta dan alif, takatsur, itu makna dia saling memperbanyak. Nasara menolong, kalau tanasara saling tolong menolong. Daraba memukul, tadaraba saling pukul memukul. Itu dalam bahasa Arab lah, ya.
saling memperbanyak sesuatu, berlumba lah, bersaing lah. Tuan-tuan, bersaing untuk mendapatkan dunia ini melalaikan tak? Oh, sangat berpotensi melalaikan. Bersaing nak mendapatkan dunia ini. Dan tuan-tuan, saya ingatkan, bersaing untuk mendapatkan dunia, bersiap-siaplah dengan dua kemungkinan. Kemungkinan yang pertama dapat, kemungkinan yang kedua kecewa, tak dapat. Sebab apa tuan-tuan? Dunia ni sikit. Maaf, contohnya yang bersaing nak jadi Perdana Menteri ramai tak? Ramai. Tuan-tuan, dalam ini ada tak apa hasrat kan? Nak jadi Perdana Menteri dalam hati. Ramai tak yang? Tapi yang dapat seorang je. Dunia ni sikit tuan-tuan. Siap-siap orang bersaing untuk mendapatkan dunia, bersiap-siaplah untuk kecewa. Jangan bersiap menang saja tuan-tuan. Siap juga kalah sebab dunia ni sikit. Ada projek mega besar katakanlah gitu ya. Dipanggillah kontraktor ni, ramailah, ada 100 orang contohnya. Yang dapat saja. Yang lain kecewa. Dunia ini sikit. Tapi kalau berlumba bersaing tuan-tuan, katakanlah tuan-tuan nak jadi wakil rakyat kan. Macam mana dia punya kempen? Kena pergi sana pergi sini kan. Silap-silap tak sembahyang. Ada masa lagi nak dengar tazkirah. Silap-silap tak sempatnya. Ada masa lagi nak baca Al-Quran. Bukan tak boleh nak bersaing tu, tapi tuan-tuan, persaingan itu sangat berpotensi untuk melalaikan. Ingat, sekali lagi ya, boleh bersaing dalam bab dunia tapi siap-siap untuk kecewa sebab dunia ini sangat terhad, sangat sedikit. Berbeza dengan tuan-tuan bersaing untuk mendapatkan akhirat, untuk mendapatkan rahmat Allah, pasti tidak akan kecewa tuan-tuan. Bahkan diperintahkan kita untuk bersaing. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard. Bersegeralah, berlumbalah, bersainglah kalian untuk mendapatkan keampunan Allah dan surga. Insya-Allah tak akan kecewa sebab rahmat Allah itu luas. Tak akan kecewa kalau bersaing untuk mendapatkan rahmat Allah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, itulah 4 ayat di dalam Al-Quran yang sangat berpotensi menjadikan kita lalai daripada peringatan-peringatan Allah. Yang pertama al-amal, angan-angan kosong. Yang kedua perniagaan dan jual beli. Dan yang ketiga anak-anak, harta benda dan anak-anak. Dan yang terakhir at-takasur, persaingan dalam memperbanyakkan sesuatu. Entah itu memperbanyak pangkat, entah itu memperbanyak harta, entah itu memperbanyak anak. Persaingan-persaingan ini akan berpotensi melalaikan dan melekakan kita. Apa cara kita supaya tidak lalai? Allah berfirman dalam surah Az-Zariyat, surah 51 ayat 55, wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Berilah peringatan, karena peringatan akan sangat bermanfaat untuk orang-orang yang beriman. Dia kena datang tazkirah selalulah supaya tidak lalai dan tidak dia kena hadir majlis ilmu. Cukup sampai sekian. Makasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Semoga bermanfaat untuk saya, dan alhamdulillah jika dimanfaatkan, dapat dimanfaatkan oleh jamaah sekalian. Kita tutup membaca tasbih kafarah dan suratul asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilus solihat tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Hadza billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.